Hi, Datuk Sri. Apa pandangan Datuk Sri untuk the call from Tun Ibrahim to join Bersatu? Tun Ibrahim made his invitation. Saya belum baca, belum baca. Semua parti Melayu untuk masuk Parti Bersatu. Apa pandangan Datuk Sri? Nanti saya baca pernah berita itu. Saya berbalik. Sorry, ya. Thank you. Kita dalam muafakat, kita mengalu-alukan semua muafakat parti-parti politik. Ya, tetapi kita memang konsisten bersama dengan UMNO dalam konsep penyatuan ini, sebab kita harus ingat bahawa UMNO masih lagi menjadi core kepada parti politik Melayu Islam di Malaysia. Gabungan dua parti ini sebenarnya asas. Dan kalau parti-parti lain, saya ingat dia harus melihat kepada kekuatan yang ada pada UMNO dan PAS. Bagi kita, penyatuan sebenar masih lagi bersama PAS dengan UMNO.